أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله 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 وسلم عدد ما وسعه علم الله. Amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga kepada keluarga, baginda, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah beliau. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, insyaallah kita akan kembali meneruskan dan melanjutkan kajian tasawuf kita dari dua kitab. Kitab yang pertama adalah kitab Mi'rajut Tashawufi ila Haqa'iqit Tasawuf, karangan daripada Sayyidi Al-Imam Ibni Ajibah radhiyallahu ta'ala an. Demikian juga daripada kitab Haqa'iq Anit Tasawuf, karangan daripada Sidi Syekh Abdul Qadir Isa Al-Halabi radhiyallahu ta'ala anhu wa anil jami'. Kitab Mi'raj, muka surat 44, istilah yang menjelaskan tentang istilah firasat atau al-firasah. Qala radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi salihin fid dharain. Allahumma amin. Al-firasatu wa hiya khatirun yahjumu 'ala al-qalbi aw waridun yatajalla fihi wa la yukhti'u ghaliban idza safa al-qalb. وفي الحديث اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله وهي على حسب قوة القرب والمعرفة فكلما قوي القرب وتمكنت المعرفة صدقت الفراسة لأن الروح إذا قربت من حضرة الحق لا يتجلى فيها غالبا إلا الحق وهي ثلاث مراتب. فراسة العامة وهي كشف ما في ضمائر الناس وما غاب من أحوالهم وهي فتنة في حق من لم يتخلق بأخلاق الرحمن وهي فتنة في حق من لم يتخلق بأخلاق الرحمن. وفراسة الخاصة وهي كشف أسرار المقامات والمنازلات والاطلاع على أنوار الملكوت. وفراسة خاصة الخاصة وهي كشف أسرار الذات وأنوار الصفات. والفرق في بحر أسرار الجبروت. الله أكبر. وقال الكتاني رضي الله تعالى عنه هي مكاشفة الحق ومعاينة الغيب. وقال الواسطي هي سواطئ أنوار الذات وتمكين جملة الأسرائر في الغيوب.
min ghaibin ila ghaibin hatta yashhadal awliya hatta yashhadal anbiya min haitsu ashhadahumul haqqu iyyaha fayatakallamu ala dhamairil khalq intaha. Qultu qawluhu fayatakallamu ila akhirih laysa bisyartin fi firasatil khassati wallahu ta'ala a'lam. Istilah seterusnya ialah al-firasah. Kita selalu dengar istilah firasat. Saya mempunyai firasat ya, sangkaan lah ya, atau lintasan. Firasat itu lintasan hati. Nah, dalam tasawuf firasat ini mempunyai makna khas ya, seperti mana yang telah dijelaskan oleh Sayyidi Ibnu Ajibah dalam kitab Mi'raj ini. Beliau berkata, al-firasatu hiya khatirun yahjumu 'alal qalbi aw waridun yatajalla fihi ya la yukhti'u ghaliban idza safal qalb. Kata beliau, firasat ialah lintasan yang masuk ke dalam hati atau limpahan yang menjelma di dalam hati dan tidak pernah keliru sesuai dengan kenyataan apabila hati itu bersih. Firasat ini adalah lintasan hati ya, atau sesuatu yang melimpah di dalam hati tentang suatu perkara. Dan lintasan atau khatir dalam bahasa Arab, dia khatir atau lintasan ini tidak akan keliru dengan syarat hati itu bersih. Sebab hati ini kan macam cermin kaca lah. Dia akan memantulkan seluruh gambar ya, kalau dalam bahasa Melayu lah, gambar benda-benda yang ada di hadapannya mengikut kadar kebersihan dan kecemerlangan cermin kaca itu, maka benda-benda yang nampak pun akan jelas. Tapi kalau sekiranya kaca itu kotor atau misal ada debu lah, maka gambar yang nampak ke cermin kaca itu juga akan suram, tak seberapa clear lah, tak seberapa bersih, tak seberapa nampak. Demikian juga hati kita. Bila mana hati kita telah pun bersih, telah pun suci daripada bayang-bayang dunia, suci daripada kesan-kesan dosa, demikian juga sifat-sifat buruk, demikian juga telah suci dan bersih daripada segala sesuatu selain daripada keinginan untuk senantiasa dekat dan mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka hati itu akan memancarkan, akan menampakkan gambar-gambar atau benda-benda yang tak nampak oleh mata zahir kita. Oleh sebab itulah para aulia ini terkadang-kadang Allah Subhanahu wa taala bagi firasat tentang apa yang akan berlaku di suatu masa nanti. Ya. Dan dipanggil dengan istilah karomah lah. Firasat itu merupakan bahagian daripada karomah. Firasat ialah lintasan yang masuk ke dalam hati atau limpahan yang menjelma di dalam hati ya, atau yang menghujam lah. Yahjum itu artinya menjelma atau menghujam dalam hati seorang hamba sesuai dengan kenyataan apabila hati itu bersih. Dan lintasan ini atau firasat ini bukanlah sesuatu yang direka-reka, bukan sesuatu yang boleh diusahakan, bukan sesuatu yang seseorang itu saja nak buat macam itu. Memang lintasan itu terus masuk ke dalam hati dia dan dia tak mampu nak elakkan diri daripada lintasan itu. Ketika mana hati seseorang bersih dan suci, maka lintasan itu akan datang memaksa masuk ke dalam hati kita dan menggambarkan apapun jua daripada perkara-perkara, sama ada yang telah berlaku di masa lampau ataupun yang akan berlaku di masa hadapan. Macam itu. Dalam hadis disebutkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, ya, ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Waspadalah kalian kepada firasat seorang mukmin, karena sesungguhnya dia melihat dengan cahaya Allah Subhanahu wa taala. Kemampuan seorang mukmin, yang dimaksud mukmin di sini adalah seorang wali. Kemampuan seorang wali yang hatinya telah bersih, telah suci untuk memandang sesuatu itu dengan bantuan cahaya Allah Subhanahu wa taala. Dan cahaya Allah Subhanahu wa taala atau nurullah itu setakat boleh singgah dan boleh bertempat di dalam hati seorang yang telah bersih daripada selain Allah Subhanahu wa taala.
Adapun kadar besar kecilnya firasah ini mengikut kadar kedekatan hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Ketajaman daripada firasah itu mengikut kadar kedekatan seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana kedekatan dia 50% lah, ya 50% dekat kepada Allah dan 50% dekat kepada makhluk, maknanya hati dia masih lagi bercinta Allah Subhanahu wa taala, maka firasah itu akan kabur. Tak seberapa tajam, tak seberapa clear lah, samar-samar macam itu. Malah terkadang-kadang apa yang melintas dalam hati dia itu tak sesuai dengan kenyataan. Sebab masih lagi ada bercampur dengan benda-benda yang tak elok. Tapi bila mana hati itu telah bersih dan suci, maka gambaran daripada lintasan firasah itu akan nyata dan terang. Itu kata beliau. Adapun kadar besar kecilnya firasah ini mengikut kadar kedekatan hamba. Yang dimaksud kedekatan di sini adalah kedekatan hati hamba kepada Allah Subhanahu wa taala dan kadar ma'rifahnya. Ada dua, kadar kedekatan dan kadar ma'rifah. Semakin hampir seseorang kepada Allah dan semakin bertambah pengenalan dan penyaksian seseorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hatinya, maka firasah dia juga akan semakin tajam. Adapun seseorang yang tak bermakrifah, tak mempunyai makrifah kepada Allah dalam jiwa dia, dia tidak akan mungkin mampu melintaskan firasah kebenaran itu dalam hatinya. Semakin kuat kedekatan dan ma'rifah seorang hamba, maka firasatnya pun juga akan semakin tajam dan benar. Karena sesungguhnya bila mana ruh semakin dekat kepada hadratul haq, kepada Allah Subhanahu wa taala, maka di dalam hatinya akan senantiasa ada Allah Subhanahu wa taala yang maha benar. Sehingga firasat kebenarannya akan semakin besar. Allahu Akbar. Firasah itu adalah cahaya Allah. Cahaya yang dipancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hati yang telah kembali kepada asal dia, yaitu ruh. Manakala ruh itu adalah cahaya. Ruh itu adalah cahaya. Jadi pancaran daripada cahaya Allah Subhanahu wa taala itu setakat boleh melekat pada sesuatu yang mempunyai cahaya. Dan hati kita bila mana telah bertukar menjadi cahaya, kembali kepada asal muasal dia, yaitu ruh, kesucian ruh atau fitrah, fitrah kesucian dia, maka cahaya Allah Subhanahu wa taala itu akan masuk ke dalam hati itu. Dan dengan cahaya itulah seorang boleh mengetahui sesuatu yang gaib. Sesuatu yang gaib. Dengan bantuan Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya kata beliau, wa hiya salasu maratib. Fi ammati wa hiya kashfu ma fi dhamairin nas wa ma ghaba min ahwalihim wa hiya fitnatun fi haqqi man lam yatakhallaq bi akhlaqir rahman. Ya, firasah ini mempunyai 3 peringkat atau 3 tingkatan. Tingkatan pertama ialah golongan awam. Golongan orang awam, yaitu tersingkapnya sesuatu yang ada di dalam hati orang lain tentang perkara yang mereka tidak ketahui, berkenaan dengan hal keadaan mereka. Ini merupakan fitnah. Dan ini merupakan fitnah, cabaran yang besar lah pada diri seorang yang belum lagi berakhlak dengan akhlak ketuhanan Allah Subhanahu wa taala yang maha rahman, yang maha pengasih. Itu peringkat pertama. Ketika mana hati seseorang itu telah mulai bersih tetapi masih lagi bercampur dengan benda-benda yang lain, maka firasat tingkatan pertama itu akan wujud dalam diri dia, yaitu tersingkapnya sesuatu yang melintas dalam hati orang lain. Dia boleh tahulah, oh yang melintas dalam hati si fulan ini adalah niat baik atau niat jahat misal. Tetapi ini dikira sebagai fitnah lah kan, dan sangat menyakitkan.
sangat menyakitkan, menyusahkan lah. Kita jumpa dengan orang, kita tak saja pun nak tahu apa yang ada dalam isi hati dia, maka tiba-tiba aja apa yang ada dalam isi hati seorang yang ada di hadapan kita itu, apa dia tergambar dalam hati kita. Dan ini dikira sebagai sesuatu yang buruk lah, ya, tak sempurna lagi, sebab menyebabkan kita akan sibuk dengan orang lain, sibuk dengan makhluk, sibuk dengan apapun yang melintas dalam hati dia. Ini peringkat pertama. Ya, bila mana seorang hamba ini meneruskan ibadah dia, zikir dia, mujahadah dia, dengan senantiasa membuang dan menepikan apapun yang tersingkap daripada isi hati orang lain yang ada di hadapan dia, maka dia akan sampai kepada peringkat yang kedua. Dan ini tak logik, ya. Perkara ini tak logik, sebab memang tasawuf ini bukan berkenaan dengan akal, tapi berkenaan dengan kerohanian. Allah. Adapun wa firasatul khassati wa hiya kashfu asraril maqamati wal manazilat wal ittila'u ala anwaril malakut. Allah. Firasat khassah, golongan khassah, yaitu tersingkapnya rahasia-rahasia maqamat, tingkatan kerohanian. Jadi setiap tingkatan kerohanian itu mempunyai rahasia. Contoh misal sabar, maqam sabar. Ya, sabar itu adalah maqam. Nah, di sekitaran sifat sabar ini ada rahasia-rahasia ketuhanan yang Allah Subhanahu wa taala letak. Yang bila mana seorang boleh faham rahasia-rahasia itu, maka dia akan semakin faham tentang apa dia rahasia-rahasia ketuhanan. Ya. Sabar ini mempunyai rahasia-rahasia yang boleh menghantarkan hati seorang untuk memahami dan mengenali rahasia-rahasia ketuhanan. Ya. Jadi sabar itu macam satu tempat, macam tempat hentian lah, tempat berehat. Nah, di situ ada banyak fasiliti. Macam kita pergi Kelantan misalkan, kita singgah di tempat rehat. Di situ ada makanan, ada orang jual makan, minum, ada tempat sholat, demikian juga yang lain-lain. Nah, demikian juga ya, setiap makam itu mempunyai fasiliti. Dan fasiliti ini adalah merupakan perumpamaan kepada rahasia-rahasia yang Allah Subhanahu wa taala letak bersama makam itu. Bila mana seorang boleh faham dan boleh mengetahui rahasia-rahasia di sebalik setiap makam itu, maka rahasia itulah yang akan menambah energi hati dia untuk meneruskan perjalanan dia kepada makam yang lain, dan juga memberikan kefahaman kepada dia tentang rahasia-rahasia ketuhanan. Serta terbukanya pandangan cahaya alam malakut. Nah, pada peringkat yang kedua inilah cahaya alam malakut itu akan nampak. Alam malaikat, malakut itu maknanya alam malaikat. Ya. Alam malaikat ini makhluk, bukan Tuhan. Ya. Hati kita boleh nampak rahasia-rahasia malakut itu bila mana kita telah meniru atau mengikuti sifat-sifat malaikat. Apa dia sifat malaikat? Di antaranya dalam Al-Quran, di antaranya adalah firman Allah Subhanahu wa taala, ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Para malaikat ini tidak pernah membangkang kepada Allah, senantiasa tunduk dan patuh kepada apapun yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila mana kita telah mampu mensifati atau meniru sifat malaikat seperti yang disebutkan dalam ayat tadi, senantiasa tunduk dan patuh, ya, berserah kepada Allah Subhanahu wa taala dan menunaikan perintah-perintahnya dengan baik dan penuh kejujuran dan keikhlasan, maka walaupun jasad kita adalah jasad manusia, tetapi hati kita itu akan bertukar kesucian dia seperti mana kesucian yang ada pada para malaikat. Itu di antara ayat yang menjelaskan tentang sifat malaikat. Sifat yang lain dalam surah yang lain, Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Senantiasa bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala
siang dan malam tanpa ada rasa letih. Bila mana kita telah boleh buat ya seperti apa yang telah dilakukan oleh para malaikat, senantiasa beribadah kepada Allah, bertasbih, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa ada rasa letih, maka walaupun jasad kita nampak macam manusia, tetapi kerohanian kita tuh akan lupalah dengan kerohanian para malaikat. Dan bila mana kerohanian kita telah meniru dan menyerupai kesucian kerohanian para malaikat, maka kita boleh nampak apa yang dinampak oleh malaikat, dan kita boleh nampak alam malaikat. Ya, bukan nampak menggunakan mata, tetapi menggunakan kebersihan jiwa kita, nurul basirah, cahaya basirah kita, cahaya ya hati kita. Allah. Seterusnya kata beliau, wa firasatul khassa, wa firasatu khassatil khassa wa hiya kashfu asrari dzati wa anwari sifat wal farqi fi bahri asraril jabarut. Allah. Wa qala al-Kittani hiya mukashafatul haqqi wa muayanatul ghaib. Wa qala al-Wasiti hiya sawati'u anwari dzati wa tamkinu jumlatis sarairi fil ghuyub. min ghaibin ila ghaibin hatta yashhadal anbiya'a min haitsu ashhadahul haqqu iyyaha fayatakallamu ala dhamairil khalqi. Qultu qawluhu fayatakallamu ila akhirih laysa bi syartin fi firasatil khassati wallahu ta'ala a'lam. Yang ketiga ialah atau peringkat yang ketiga ialah firasatu khassatil khassah. Ya, golongan khassatil khassah dari golongan para aulia, kalangan para aulia. Ialah tersingkapnya rahasia-rahasia zat ketuhanan Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga cahaya-cahaya sifat yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan menyelami samudra ya, rahasia-rahasia alam jabarut, dan mampu membezakan ya, seluruh rahasia yang ada di samudra ya, alam jabarut. Ini berat nih, tak boleh masuk ke akal kita nih. Apa yang dimaksud dengan jabarut, alam jabarut? Alam jabarut adalah satu tempat di mana tempat inilah yang menjadi tempat berhimpunnya seluruh rahasia-rahasia ketuhanan. Di antaranya adalah takdir. Ya, ada satu alam. Alam itu bukan macam alam dunia ini. Itu alam rahasia. Ya. Mengapa disebut dengan istilah Bahrul Jabarut? Karena alam ini merupakan satu tempat yang tidak mempunyai tepi. Tak ada tepi dia. Dia tak bertepi lah. Demikian juga kedalaman dia tak seorang pun yang mengetahuinya kecuali Allah Subhanahu wa taala. Dan isi dia bukan air macam air laut, bukan. Tetapi isi dia adalah rahasia-rahasia ketuhanan. Dan di antara rahasia ketuhanan yang ada kat situ adalah takdir. Takdir. Seseorang yang telah sampai kepada firasah tingkatan ketiga ini, hatinya akan tenggelam dalam lautan jabarut itu. Ya. Dan boleh melihat pun yang ada di dalam lautan jabarut itu mengikut kadar rezeki yang Allah bagi kepadanya. Macam itu. Ini tak boleh kita terlalu jauh lah, sebab ianya tak boleh difahami oleh akal. Ianya setakat boleh dirasai. Dan setiap orang boleh merasainya, boleh sampai kepadanya. Janji dia melalui proses. Proses mujahadah, demikian juga berzikir melalui jalan tasawuf lah secara khasnya, melalui jalan tasawuf. Seseorang yang melalui jalan tasawuf dia yang boleh sampai kepada alam rahasia itu. Bukan dengan jasad kita, bukan dengan hati kita, akan tapi dengan ruh kita.
Bila mana hati telah bertukar menjadi ruh, ya, telah kembali kepada fitrah kesucian dia, maka dia akan boleh menyaksikan, ya, dan melihat apapun yang ada di dalam Bahrul Jabarut atau samudra rahasia, tempat di mana Allah Subhanahu wa taala menghimpun dan menampung seluruh rahasia-rahasia ketuhanan yang ditajallikan atau dimanifestasikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga rahasia-rahasia sifat. Dan itu adalah sesuatu yang tak logik, tak masuk akal, dan hanya dan setakat boleh difahami dan disaksikan oleh seorang yang telah kembali kepada kesucian fitrah dia. Apa tujuan kita mempelajari istilah-istilah ini? Tujuannya sebagai alat untuk mengukur sejauh mana atau setinggi apa tingkat kerohanian kita. Bila mana kita belum lagi sampai kepada apa yang beliau sampaikan dalam kitab ini, berarti kita masih jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab kedekatan seorang kepada Allah Subhanahu wa taala itu mempunyai tanda. Dan satu di antara tanda dia adalah bila mana telah tersingkapnya alamul jabarut, dan semakin alamul jabarut melalui firasah tingkat yang ketiga ini, peringkat yang ketiga. Bagi para jamaah, para sahabat yang tak seberapa boleh nak faham, tepikan je lah, ya, tak payah nak paksa akal kita untuk memahaminya, tepi. Janji kita dah pernah dengar dah, suatu masa nanti kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala bagi takdir kepada kita untuk boleh sampai ke makam itu, kita dah ada maklumat dah. Oh, hari itu saya dengar pengajian macam ni. Oh, ternyata alhamdulillah saya dah sampai dah pada peringkat itu, macam itu, sebagai tanda aja. Tapi bukan tujuan. Tujuan kita adalah Allah Subhanahu wa taala. Adapun tersingkapnya rahasia alam jabarut ini sebagai tanda aja yang kita ini telah melalui proses dan kita telah sampai kepada destinasi, sebagai tanda yang kita ini telah sampai pada tujuan. Tapi yang menjadi tujuan kita yang menjadi tujuan kita bukan tersingkapnya alam rahasia itu, sebab alam rahasia itu makhluk, bukan Allah kan, ya. Dan tersingkapnya sesuatu itu adalah makhluk, bukan Allah kan. Jadi itu setakat sebagai tanda aja yang kita ini telah berjaya sampai atau sebagai bukti yang kita ini telah dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan pula tersingkapnya alamul jabarut itu sebagai tujuan kita mengamalkan tasawuf, sebab kita tidak akan boleh sampai kepada alam tu, kepada makom tu, bila mana tujuan kita nakkan makom tu. Ya, nakkan makom tu. Tujuan kita Allah. Yang kita inginkan adalah Allah. Allah nak buka menyingkap rahasia itu, alhamdulillah. Tak singkap pun, ya Allah, alhamdulillah. Kita teruskan perjalanan kita. Jangan pula setelah kita berzikir puluh ribu, kita berzikir berselawat puluh ribu misal setiap hari, kita tunggu mana alam jabarut itu, mana rahasia alam jabarut, kenapa tak nampak pun? Saya dah beribadah puluh ribu dah zikir dan selawat saya. Jangan kita buang macam itu. Sebab tujuan kita bukan nak menyingkap rahasia ini. Tujuan kita ibadah aja kepada Allah. Ya. Tahqiqul ubudiyah, mewujudkan membuktikan, ya, sifat kehambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tujuan kita Allah. Qulillah tsumma dzahum fi khawdihim yal'abun. Allah tujuan kita, bukan yang lain. Bukan karamah, bukan tersingkapnya hijab, bukan meningkatnya maqamat, bukan tingkat kewalian yang paling tinggi, misalnya nak menjadi wali kutub misalnya. Itu bukan tujuan. Al-Imamul Junaid radhiyallahu taala an pernah berkata, sesiapa orang yang melakukan ibadah mendekatkan diri melalui jalan tasawuf, ya, tetapi di dalam hati dia masih lagi berbaki keinginan untuk mendapatkan sesuatu selain daripada Allah, ya, sama ada kewalian, demikian juga yang lainnya, maka dia tidak akan pernah sampai kepada tujuan yang sebenar. Allah je tujuan kita. Ya. Kalau nakkan Allah, maka insya Allah kita akan sampai kepada makom itu. Janji kita jujur dan ikhlas dalam melakukan, ya, ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala.
Sayyidil Imam Al-Kittani radhiyallahu taala anhu berkata, firasat ialah tersingkapnya tirai al-haq, ya, dan nampaknya hakikat yang gaib. Ini tak logik lah ini kan. Tapi ya dengar aja lah. Jangan paksa masuk ke dalam akal, sebab tak boleh masuk akal nih. Ini adalah perkara-perkara kerohanian. Al-Imamul Wasiti Qala al-Imamul Wasiti radhiyallahu taala an, hiya sawati wa anwari dzati wa tamkinu jumlati min ghaibin ila ghaibin. Itu yang tinggi. Min ghaibin ila ghaibin hatta yashhad al-anbiya'a min haitsu ashhadahu al-haqqu iyyaha fayatakallamu ala dhamairil khalq intaha. Qultu qawluhu fayatakallamu ila akhirih laysa bi syartin fi firasatil khassati wallahu ta'ala a'lam. Al-Imamul Wasiti radhiyallahu taala an berkata, ianya adalah terangnya pancaran cahaya zat dan kukuhnya kumpulan, ya, rahasia-rahasia di dalam alam gaib, dari yang gaib kepada yang gaib. Sehingga dia dapat menyaksikan sesuatu seperti Allah Subhanahu wa taala mempersaksikannya, atau rahasia-rahasia di sebalik itu. Kemudian dia dapat mengungkap apa yang tersirat dalam hati para makhluk. Allahu Akbar. Subhanallah. Jadi kata beliau, firasah golongan khassah ini adalah firasah yang menyebabkan seseorang layak untuk mendapatkan anugerah kebenaran melihat rahasia-rahasia zat. Bukan melihat zat. Kita tak boleh nak menyaksikan zat Allah Subhanahu wa taala, sebab zat Allah tak serupa dengan makhluk. Sesuatu yang serupa dengan makhluk je yang boleh kita tengok, boleh kita nampakkan. Adapun Allah Subhanahu wa taala, zat Allah Subhanahu wa taala, kunhu Allah Subhanahu wa taala, tak seorang pun yang boleh mengetahuinya. Hatta seorang nabi, hatta baginda Rasulullah tak boleh menyaksikan zat Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Allah Subhanahu wa taala tak boleh dilihat oleh apapun jua, di antaranya oleh mata, sama ada mata zahir kita atau mata batin kita. Zat Allah tak boleh dilihat oleh siapapun jua. Tetapi rahasia-rahasia zat itu boleh nampak. Melalui apa? Melalui cahaya. Cahaya apa? Cahaya yang terpancar daripada zat Allah Subhanahu wa taala. Tetapi cahaya itu bukan Allah. Cahaya itu adalah sifat Allah Subhanahu wa taala. Adapun zat Allah Subhanahu wa taala tak seorang pun yang mengetahuinya. Sebab tak serupa dengan makhluk. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Nah, seseorang yang telah sampai kepada maqam firasatul khassatil khassa ini, Allah bagi keistimewaan. Boleh mengesan rahasia-rahasia zat. Rahasia, bukan kunhu zat, tetapi rahasia-rahasia zat. Tak payah nak fikir sangat lah. Tak masuk akal. Ini setakat boleh dirasai dan dikecapi oleh para aulia. Allah. Seterusnya kata beliau, qultu qawluhu yatakallam ila akhirih laysa bi syartin fi firasatil khassati wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Saya, kata pengarang kitab ini, yaitu Sidi Ibnu Ajibah radhiyallahu ta'ala berkata, berbicara tentang apa yang tersila di dalam hati manusia bukanlah menjadi syarat dalam firasat khassah. Maknanya tidak menjadi syarat seseorang itu telah dikira sampai kepada peringkat firasatil khassah manakala dia telah mampu mengesan apa yang melintas dalam hati seorang hamba. Sebab terkadang seorang untuk boleh sampai kepada makom ketiga, dia tak singgah di makom yang kedua. Macam tu. Terkadang macam tu.
Dengan syarat apa? Dia mempunyai kekuatan rohani yang cukup. Saya pernah terangkan bahwa Sayyidil Imam As-Sahrawardi radhiyallahu taala di dalam kitab Awariful Ma'arif telah menjelaskan tentang dua jalan yang boleh dilalui oleh seorang hamba menuju kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mengenali dan bermakrifah kepadanya, ya, untuk mengenali dan menyaksikan keagungannya. Jalan yang pertama adalah golongan yang pertama adalah majzubun salik. Seorang yang dibawa oleh Allah Subhanahu wa taala, ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala ke hadrahnya tanpa melalui proses yang panjang. Tanpa melalui proses yang panjang. Dia ada laluan khas lah. Sama lah bila mana kita nak pergi seorang menteri atau perdana menteri nak keluar negara kan, mestilah melalui pemeriksaan kan, pemeriksaan dokumen lah, ya, paspor, demikian juga visa kan. Tapi disebabkan karena dia ini adalah seorang perdana menteri, dia tak payah nak beratur bersama orang-orang awam tuh, dia boleh terus masuk, ya, ke pintu pesawat tanpa melalui proses yang dilalui oleh orang awam. Ya. Demikian juga seseorang menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, terkadang-kadang seorang hamba itu ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala, dipaksa terus sampai kepada hadrah Allah untuk mengenali dan dekat kepada Allah. Ya. Bila mana dia telah sampai dan dia akan kembali ke alam sadar dia, maka barulah Allah Subhanahu wa taala akan memperkenalkan jalan yang telah dilaluinya tadi, ya, jalan yang telah jalan yang biasanya dilalui oleh orang lain tapi dia tidak melaluinya. Ya kan? Allah Subhanahu wa taala akan ajarkan dia bila mana hamba ini akan kembali, ya, ke alam sadar dia. Ya, siapakah yang membimbing dia? Allah yang membimbing dia, tetapi melalui guru, mursyid dia. Ya, mursyid dia akan bagi tahu, oh inilah yang dipanggil maqam sabar. Inilah yang dipanggil maqam syukur. Tapi dia tak pernah melalui dan tak pernah mengenali sebelumnya tentang makom-makom itu, sebab dia terus ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala ke hadrahnya. Macam inilah ada seseorang yang nak pergi Kelantan. Ya, kata driver kereta yang bawa dia tu cakap, tuan tutup mata, tuan tidur je lah, ya, tak payah bangun, nanti sampai Kelantan saya akan kejut tuan bila mana dah sampai dah. Dia tidur, tutup mata, tidur. Dia tak nampak lah jalan yang dilalui kan. Tiba aja sampai Kelantan, ikat mata atau penutup mata dibuka, dia akan nampak, oh Kelantan ternyata macam ni, ya kan. Nanti bila mana dia telah sampai dan akan kembali ke KL misalkan, dia akan diperintahkan untuk kembali ke KL dengan mata yang terbuka, agar dia boleh dan menghafaz jalan untuk kembali ke alam sadar. Tujuannya apa? Agar ketika mana dia telah kembali ke alam sadar bersama masyarakat, dia boleh membawa orang lain menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, sebab dia faham dan mengenali jalan kan. Itu jalan yang pertama, dan ini adalah jalan yang paling senang lah, jalan yang paling ringan lah, yang paling yang tidak menyusahkan. Seseorang itu tidak terlalu susah, tidak terlalu berat lah. Tetapi untuk boleh melalui jalan ini, kita kena belajar kepada seseorang atau seorang guru yang telah pernah melalui proses itu. Diistilahkan dengan majzubun salik. Ya, itu proses atau jalan yang pertama. Jalan yang kedua pula adalah kebalikannya. Bila mana dia memulakan perjalanan tuh, kata driver, catit, hafaz elok-elok, ingat elok-elok. Setiap hentiannya akan kita lalui. Ya, bermulalah, ya, perjalanan dimulai. Dia tengok setiap jalan yang dilalui, tengok dia simpang-simpang yang ada. Demikian juga bila mana dah masuk suatu kawasan, di situ ada papan nama, istilah kita dia sini, signboard dia lah. Oh ini dah masuk, misal masuk Kedah misal, dah masuk Terengganu misalkan, ya Perak, Pineng, nampaklah situ tanda-tanda. Ya. Dan bila mana dia orang letih, dia singgah sekejap, makan, minum, sholat, demikian.
Nah, bila mana dah sampai kepada tujuan, barulah ya dia kembali dengan mata tertutup. Dan cara yang macam ini adalah cukup berat. Ya, sebab kita kena memperbanyak ibadah yang berat lah. Adapun jalan yang pertama tadi cukup menunaikan ibadah wajib dan memperbanyak zikir, mengikut apa yang telah dinasihatkan oleh seorang mursyid yang membimbing kita. Macam itu. Ya. Istilah yang kedua ini dipanggil dengan istilah salikum majazub. Ya, berusaha dulu, lepas itu barulah ditarik oleh Allah. Yang pertama pula tadi, ya ditarik dulu oleh Allah Subhanahu wa taala, lepas itu barulah ya diperkenalkan tentang jalan untuk pulang kepada alam sadar dia. Ya, macam itu. Wallahu a'lam bishawab. Untuk kitab Mi'raj cukup ya, kita teruskan kepada kitab yang kedua, yaitu kitab Haqa'iq Anit Tasawuf. Para jamaah boleh download ke Google lah. Haqa'iq Anit Tasawuf. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Qala radhiyallahu ta'ala an, qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain. Allahumma amin. Kitab Haqa'iq yang akan kita baca pada malam hari ini masih lagi membahas atau menerangkan tentang asal. Ada 4 perkara yang kita wajib memahaminya dan mengetahuinya sebelum kita lebih jauh membahas tentang ilmu tasawuf. Yang pertama adalah ta'rif tasawuf, yang kedua adalah istiqaquhu, yang ketiga adalah nasy'atuhu, dan yang keempat adalah ahamiyat. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babul awwal at-ta'rifu bit-tasawufi. Ya, awalan ta'rifuhu, thaniyan istiqaquhu, thalithan nasy'atuhu, wa rabi'an ahamiyatuh. Awalan ta'rifut tasawuf. Saya akan baca kitab Arab dia, lepas itu barulah kita terjemah. Ta'rifut tasawufi. Qala al-qadi Syekhul Islam Zakaria al-Ansari rahimahullahu ta'ala, at-tasawufu ilmun tu'rafu bihi ahwalu tazkiyatin nufus wa tasfiyatil akhlaq zahir wal batini linani sa'adatil abadiyah. Wa yaqulu Syekh Ahmad Zarruq rahimahullahu ta'ala, at-tasawufu ilmun qusida li islahil qulub wa ifradiha lillahi ta'ala amman siwah. Wal fiqhu li islahil amal wa hifzil nizam wa zuhuril hikmati bil ahkam. Wal usul ilmu tauhid, yakni ilmu tauhid li tahqiqil muqaddimati bil barahin wa tahliyatil imani bil iqan. Katibbi li hifzil abdan wa kan nahwi li islahil lisani ila ghairi dhalik. Qala Sayyidut Ta'ifataini al-Imam al-Junaidu rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu ta'ala an, at-tasawufu isti'malu kulli khuluqin saniyyin wa tarku kulli khuluqin daniyyin. Saya baca kitab Arab dia dulu, lepas itu barulah kita terjemah. Wa qala ba'duhum at-tasawufu kulluhu akhlaqun faman zada 'alaika bil akhlaq ya zada 'alaika bit tasawuf. Wa qala Abu al-Hasan asy-Syadzili rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, at-tasawufu tadribun nafsi 'ala al-'ubudiyyah wa radduha li ahkamir rububiyyah. Wa qala Ibnu Ajib rahimahullahu ta'ala, at-tasawufu huwa ilmun yu'rafu bihi kayfiyatus suluki ila hadrati malikil muluk wa tasfiyatil bawatin min ar-radha'il wa tahliyatiha bi anwa'il fada'il wa awwaluhu ilmun wa wasatuhu 'amalun wa akhiruhu mauhibah. Wa qala sahibu kashfi dhunun huwa ilmun yu'rafu bihi kayfiyatut tarakki ahli al-kamali min naw'il insani fi madarij sa'adatihim ila an qala ilmu at-tasawuf illa akhu fitnatin bil haqqi ma'rufu wa laysa ya'rifuhu man laysa yashhadu wa kayfa yashhadu daw asy-syamsi makfufu. Wa qala asy-syekh Zarruq fi qawaid at-tasawuf wa qad hudda at-tasawuf rusima wa fusira biwujuhin tablughu nahwa al-alfain marji'u kulliha li sidqi at-tawajjuhi ila Allah ta'ala wa innama hiya wujuhun fihi. Fa'imadu at-tasawufi tasfiyatul qalbi min awdaril maddati wa qawamuha atau wa qiwamuha silatul insani bil khaliqil azim
fasufi man safa qalbuhu lillah wa safat lillahi muamalatuh fasafat lahu minallahi ta'ala karamatuh. Bab yang pertama menjelaskan tentang pengertian tasawuf. Nah, ini merupakan satu di antara tajuk yang paling prinsip, yang paling penting kita ketahui secara mendalam sebelum kita lebih jauh memahami dan mendalami ilmu tasawuf. Ya. Ada 4 perkara. Yang pertama adalah ta'arif daripada tasawuf atau definisi tasawuf. Yang kedua adalah asal kalimah tasawuf atau kata terbitan daripada tasawuf. Yang ketiga adalah perkembangan ilmu tasawuf, sejarah dialah, tarikh dia. Ya. Daripada tarikh tasawuf inilah kita akan nampak agung dan mulianya ilmu tasawuf ini. Siapa yang menjadi generasi yang mengajarkan dan mengamalkan tasawuf ini, akan nampaklah betapa agung dan mulianya ilmu tasawuf ini. Yang keempat pula, ilmu tasawuf. Ta'rifut tasawuf. Qala al-Qadi Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari rahimahullah ta'ala, at-tasawufu ilmun tu'rafu bihi ahwalu tazkiyatin nufus wa tasfiyatil akhlaqi wa ta'miril zahiri wal batin linaili sa'adatil abadiyah. Al-Qadi Syekh Islam Zakaria Al-Ansari radhiyallahu ta'ala an, ini adalah seorang imam besar daripada mazhab Syafi'i. Ya. Kalau para jamaah sekalian, para sahabat pernah pergi melawat ke Mesir, ke makam Al-Imam Syafi'i di satu kawasan yang dipanggil kawasan Siti Aisyah. Disitulah makam daripada Al-Imam Syafi'i, demikian juga Imam Waqi', guru kepada Al-Imam Syafi'i, dan juga Syekh Zakaria Al-Ansari dimakamkan kat situ, dikuburkan kat situ. Jadi makam Al-Imam Syafi'i ini di pekarangan Masjid Al-Imam Syafi'i. Ada nama masjid ya, yang dipanggil Imam Masjid. Bila mana tuan-tuan dan puan-puan menghadap ke kiblat, ya kan, setiap masjid kan ada beberapa pintu kan, pintu masuk ada daripada samping kanan, kiri, belakang, dan pintu khas bagi imam ke depan, ke hadapan. Bila mana para jamaah menghadap ke kiblat dan memandang ke sebelah kanan, akan jumpa satu pintu, ya, pintu sebelah kanan tuh. Pintu sebelah kanan inilah merupakan pintu menghala kepada maqam Al-Imam Syafi'i yang berada di sebelah daripada masjid Al-Imam Syafi'i, walaupun memang antara masjid dan kawasan maqam itu bersambung. Bersambung satu binaan lah macam itu, tapi dipisahkan oleh dinding dan dihubungkan melalui satu pintu sebelah kanan. Para jamaah masuk pintu sebelah kanan itu menghala kepada makam Al-Imam Syafi'i, ya kan? Di sebelah daripada pintu sebelah kanan itu, sebelah kiri dia itu, disitulah nampak satu kubah, nampak satu makam. Itulah makam daripada Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari radhiyallahu taala. Kalau tak silap, sebab masa saya ziarah itu memang saya nampak situ. Makam Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Beliau adalah seorang faqih yang merupakan referensi ulama mazhab Syafi'i. Ya, dan juga beliau adalah seorang ahli tasawuf dan juga seorang pakar hadis. Nah, luar biasa lah ulama-ulama zaman dahulu. Ya, Al-Ansari. Kalau tak silap beliau juga merupakan guru kepada Al-Imam Sya'rani. Ya, apa kata beliau berkenaan dengan tasawufu ilmun tu'rafu bihi ahwalu tazkiyatin nufusi wa tasfiyatil akhlaqi wa ta'miriz zahiri wal batin linaili sa'adatil abadiyah. Beliau berkata tasawuf ialah suatu ilmu, bukan khayalan, bukan rekaan, tetapi ilmu. Seperti yang pernah saya sampaikan kepada para jamaah sekalian, istilah ilmu dalam Al-Quran dalam Islam ialah himpunan dari beberapa maklumat yang mempunyai sumber daripada Al-Quran dan hadis, mempunyai istilah-istilah dan kaedah-kaedah, dan juga mempunyai usul atau prinsip-prinsip. Itulah 5 syarat bagi suatu maklumat bila mana akan dilekatkan kepadanya penamaan dengan ilmu. Boleh ya? Ilmu itu adalah himpunan daripada maklumat, himpunan daripada informasi yang mempunyai dalil
daripada Al-Quran dan hadis, mempunyai kaedah-kaedah, mempunyai istilah-istilah, dan juga mempunyai usul, mempunyai prinsip-prinsip. Bila mana 4 syarat ini melekat pada satu maklumat, kumpulan maklumat, barulah maklumat itu boleh dipanggil ilmu. Macam itu, boleh ya. Itu dalam istilah agama kita. Nah, melalui kata ilmu ini, kita dah faham dah bahwa tasawuf ini adalah maklumat yang mempunyai sandaran atau mempunyai dalil daripada Al-Quran dan hadis, mempunyai istilah-istilah. Nah, kitab istilah dia inilah yang kita bacakan, Mi'rajut Tasawuf ini. Mempunyai kaedah-kaedah. Ada kitab kaedah-kaedah tasawuf. Ya, karangan daripada Sidi Ahmad Zarruq radhiyallahu taala an. Nama kitab itu adalah Qawaidut Tasawuf. Demikian juga mempunyai usul. Nah, inilah kitab haqaiq. Dalam kitab Haqaiq Tasawuf inilah dijelaskan dan diterangkan tentang prinsip-prinsip tasawuf. Demikian juga apa pula? Cukuplah dah 5 itu kan. Mempunyai dalil daripada Al-Quran dan hadis, mempunyai istilah-istilah, mempunyai kaedah-kaedah, dan mempunyai usul. Oleh sebab itu, Al-Imam Syekh Zakaria Al-Ansari berkata bahwa tasawuf adalah ilmu yang diketahui dengannya, atau yang mengajarkan kepada orang lain, atau diketahui dengannya cara atau keadaan penyucian jiwa dan pembersihan akhlak, serta mengimarahkan zahir dan batin dengan tujuan untuk mencapai kebahagiaan yang abadi. Ada beberapa poin yang boleh kita faham daripada ta'rif. Pertama, tasawuf itu adalah ilmu, yang mempunyai hadis, mempunyai kaedah-kaedah dan istilah-istilah, dan juga mempunyai prinsip-prinsip. Kedua, tujuan daripada ilmu tasawuf ini ialah mengajarkan kepada kita, tujuan daripada mempelajari ilmu tasawuf ini adalah agar kita boleh memahami dan mengetahui tentang tata cara pembersihan hati, pembersihan jiwa kita. Demikian juga mengajarkan kepada kita tentang tata cara nak mengimarahkan hati kita dan juga zahir kita. Hati kita dengan apa? Dengan sifat kemuliaan, manakala zahir kita dengan syariat. Apa yang beliau sebutkan di dalam ta'rif ini, kita boleh faham bahwa tasawuf itu adalah satu ilmu yang tidak bercanggah dengan syariat, malah ianya saling melengkapi. Tasawuf tak pernah mengajarkan kita untuk meninggalkan syariat. Malah tasawuf inilah yang memaksa kita, memerintahkan kita untuk senantiasa menjaga syariat. Sebab syariat ini ibarat cawan kepada air. Ya kan? Ya, syariat itu cawan. Manakala tasawuf itu adalah air yang ada di cawan itu. Kalau sekiranya tak ada cawan, maka air itu akan tumpah. Atau kebalikannya, setakat air je, tak ada cawan. Atau setakat cawan je, tapi tak ada air. Ya kan? Ya, tak lengkap lah. Cawan kena ada air, air pun kena ada cawan. Macam itu. Ya, jadi antara tasawuf dan fiqh atau syariat ini adalah dua benda yang tak boleh diasingkan. Dua benda yang tak boleh dipisahkan. Kata para ulama, katau aman. Ya, dua benda yang tak boleh dipisahkan dan diasingkan. Macam duit shilling itulah kan. Duit shilling itu, ya, kalau kita tengok, dia mempunyai dua muka lah kan. Setiap kita jumpa duit shilling mesti mempunyai dua muka. Itulah perandaian antara syariat dengan tasawuf. Tak boleh diasingkan. Macam ruh dan jasad. Seseorang itu dipanggil manusia bila mana masih lagi terhimpun antara ruh dan jasad dalam diri dia kan. Masih lagi ada hubung kait. Ruh itu masih lagi dia berada dalam jasad dia. Barulah seorang itu dipanggil manusia. Kalau dah berpisah dah tak dipanggil manusia dah, tetapi dipanggil mayit. Gitu kan. Ya. Tujuannya apa? Tujuan mempelajari tasawuf ini adalah linaili sa'adiyah, untuk mencapai kebahagiaan yang abadi, yang kekal dan abadi. Apa dia? Kebahagiaan manakala hati telah mengenali Allah Subhanahu wa taala. Ya, telah dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Telah sempurna dalam mencintai dan merindui Allah Taala. Oke, itu satu takrifan.
Adapun ta'rifan yang kedua, wa yaqulu Syekh Ahmad Zarruq rahimahullahu taala, at-tasawufu ilmun qusida bihi qusida li islahil qulubi wa ifradiha lillahi taala amman siwa. Wal fiqhu li islahil amali wa hifzin nizami wa zuhuri hikmati bil ahkam. Wal usulu ilmu tauhid li tahqiqil muqaddimatil bil barahin wa tahliyatil imani bil iman. كالطب لحفظ الأبدان وكان نحوي لإصلاح اللسان إلى غير ذلك. Syekh Ahmad Zarruq radhiyallahu ta'ala berkata, tasawuf ialah suatu ilmu yang bertujuan memperbaiki hati. Nah, tujuan dia adalah memperbaiki hati kita dan mentafridkan atau mengesakan, menunggalkan, ya, menunggalkan hati itu hanya untuk Allah Ta'ala semata, tanpa yang lainnya. Pertama yang diajarkan oleh tasawuf kepada kita adalah untuk membersihkan, memperbetulkan hati kita. Lepas itu barulah menunggalkan hati itu hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Ilmu fiqh bertujuan memperbetulkan amal kita. Adapun ilmu fiqh ini tujuannya memperbetulkan amal zahir kita, menjaga peraturan dan menzahirkan hikmah terhadap hukum hakam. Ya kan? Ilmu usul pula, yaitu ilmu tauhid, untuk memantapkan muqaddimah keimanan, ya, dengan dalil-dalil serta menghiasi iman dengan keyakinan. Nah, derajat yakin ini lebih tinggi dibandingkan iman. Ya. Dan yakin mempunyai 3 peringkat seperti mana yang telah dijelaskan, diterangkan petang tadi dalam kitab Mi'rajut Tasyawuf. Seumpama ilmu perubatan yang bertujuan menjaga tubuh badan kita. Ya kan? Ilmu nahwu pula, ya, yang memperbetulkan lisan seseorang daripada kesilapan dalam berucap menggunakan bahasa Arab, serta macam-macam ilmu yang lain. Seterusnya, qala Sayyidut Ta'ifataini al-Imam Junaid rahimahullahu taala, at-tasawwufu isti'malu kulli khuluqin saniyyin wa tarku kulli khuluqin daniyyin. Al-Imam Sayyidut Ta'ifatain Al-Imam Junaid, yang mana kita mengenali, kita telah sediakan maklum bahwa Al-Imam Junaid ini merupakan Sayyidut Ta'ifatain, penghulu kepada 2 golongan, ahli syariat dan ahli tasawuf. Beliaulah penghulu mereka. Berasal daripada Baghdad. Dan beliau adalah seorang mufti daripada mazhab Syafi'i, seorang ulama besar. Apa kata beliau? Tasawuf ialah menggunakan seluruh akhlak kemuliaan yang terpuji. Ya, sesiapa orang yang akhlak dia semakin meningkat, semakin terpuji, ya, semakin mulia, maknanya dia telah menunaikan dan mempraktikkan nilai-nilai yang diajarkan oleh tasawuf. Dan meninggalkan semua tingkah laku yang rendah lagi keji. Tapi kalau ada orang yang belajar tasawuf, misal katalah kan, dah 5 tahun, 8 tahun dia belajar tasawuf, tak tahulah dah berapa kitab dah yang khatam misalkan. Tapi akhlak dia macam Fir'aun, masih lagi macam Fir'aun, oh maknanya belum lagi bertasawuf lah tuh. Belum bertasawuf lagi. Tapi sekiranya ada seorang yang baru setakat membaca tentang ta'rif tasawuf, tapi melalui ta'rif tasawuf itu dia telah mampu menukar sikap dia, ya, mengubah tingkah laku dia menjadi tingkah laku yang luhur dan mulia, itu bermakna, ya, dia telah berjaya, ya, mendapatkan dan menggapai tujuan daripada mempelajari ilmu tasawuf. Jadi tasawuf ini bukan dilihat daripada seberapa banyak seseorang itu membaca kitab, tetapi dinilai daripada seberapa banyak perubahan yang telah berlaku dalam diri seseorang. Ya, mengikut kadar perubahan akhlak yang ada pada diri seseorang. Kalau kita kembali kepada sejarah masa lampau kan, atau nenek kita dulu belajar tasawuf itu daripada kitab-kitab asas dia, tapi akhlak mereka luar biasa. Kesabaran mereka, kesyukuran mereka, ya, demikian juga tawakal mereka, ya, kepasrahan mereka kepada Allah luar biasa. Ya kan? Tak hafaz Quran pun, ya, sekolah dia orang tak tinggi-tinggi pun macam kita kan, ada gelar master, ada gelar PhD, ada profesor, tapi kesyukuran tak wujud. Berbeza dengan generasi zaman dahulu atau nenek moyang kita, luar biasa. Ilmu dia orang cetek aja, biasa aja.
Tapi kesabaran mereka, kesyukuran mereka, ya Allah. Saya pernah jumpa dengan atau nenek saya. Ya. Ayah dan ibu kepada ayah saya. Kehidupan mereka itu luar. Atau dan nenek saya tak boleh baca tulis. Tapi beliau hafaz surah Yasin. Beliau hafaz surat Mulk. Luar biasa dengan bacaan yang cukup fasih. Ya kan? Amalan dia luar biasa. Bacaan-bacaan dalam sholat itu luar biasa. Tapi tak boleh baca tulis. Ya kan? Sebelum masak, dan memang saya tengoklah sebelum masak tuh Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Basuh periuk tu kan. Basuh. Lepas tu ambil beras. Bismillahirrahmanirrahim. Baca selawat. Letak beras tu kat periuk kan. Dibasuhlah. Baca doa Bismillahirrahmanirrahim. Sambil berselawat Allahumma sholli. Macam-macam lah jenis selawat yang beliau lantunkan. Lepas tu masak. Lauk dia apa? Tak ada ikan pun. Atau terkadang-kadang ada ikan tapi ikan kering je kan. Orang-orang dulu lah kan. Berapa? 25 tahun lepas. 25 tahun lepas lah. Sayur dia apa? Daun kelor ya, daun kelor. Tak tahulah apa bahasa daun maksud daripada daun kelor dalam bahasa Melayu. Ya. Daun kelor jam. Letak kat periuk tu, basuh, lepas tu letak kat periuk, lepas tu bagi garam sikit, bagi tomato, bagi cili, dah itu je dah. Nah, dah masak dah kita makan tu, Masya Allah, luar biasa. Ya. Rasa sedap itu sampai ke hati. Memang sedap sangat. Sebab keberkatan yang ada dalam makanan tu. Dan keberkatan air tangan orang yang memasaknya. Luar biasa. Lepas tu pula, walaupun kita makan sikit je yang kita makan tu, tapi rasa kenyang dah. Lepas tengah hari. Kalau kita sekarang baru 2 jam dah, kurang keberkatan. Sebab mungkin kita biasa makan kat kedai, orang kedai yang masak ni mungkin muslim, memang insya-Allah muslim lah, Islam, tapi tak baca bismillah, tak baca salawat, malah mungkin dia sambil dengar lagu dangdut. Letak dia ni kat sini sambil dengar lagu dangdut sambil memasak. Keberkatan hilang. Alhamdulillah saya masih jumpa lagi dan tengok dengan mata saya macam mana cara hidup orang-orang zaman dahulu. Pukul 4 tu dah bangun dah. Kita masih ngantuk tidur lagi kan. Atau nenek dan masyarakat di kawasan itu dah bangun dah. Ya. Setelah sholat tahajud, sholat witir, baca wirid, zikir. Ada zikir, wirid. Saya cari cara tambah. Oh, ada. Sorry, ada tadi putus ya. Ya, lain. Sambung, tapi nanti selalunya putus balik. Oke, kita teruskan.